Pasal yang keenam, materai dibuka. Seterusnya, aku melihat anak domba itu memecahkan materai pertama daripada ketujuh materai itu. Lantas kudengar satu daripada 4 makhluk itu berkata dengan suara seperti guru, "Marilah, lihat." Aku melihat seekor kuda putih ditunggang oleh seorang yang memegang busur panah. Dia diberi sebuah mahkota dan tampil sebagai seorang penakluk yang sedia untuk menakluk. Kemudian anak domba itu memecahkan materai kedua dan kudengar makhluk kedua berkata, "Marilah, lihat." Seekor kuda merah pula muncul. Penunggangnya diberi kuasa untuk melenyapkan damai sejahtera daripada bumi dan menyebabkan manusia berbunuh-bunuhan. Dia diberi sebilah pedang yang besar. Kemudian anak domba itu memecahkan materai ketiga, lalu kudengar makhluk ketiga berkata, "Marilah, lihat." Aku melihat seekor kuda hitam. Penunggangnya memegang dasing. Aku mendengar sesuatu seperti suara dari tengah-tengah makhluk berempat itu berkata, "Secupak gandum sekeping wang dinar harganya, dan 3 cupak barli juga sekeping wang dinar harganya. Tetapi minyak dan air anggur itu jangan kau rosakkan." Kemudian anak domba itu memecahkan materai keempat. Kudengar makhluk keempat berkata, "Mari." Aku melihat seekor kuda berwarna pucat. Penunggangnya bernama Maut, dan alam maut mengekorinya. Mereka diberi kuasa membunuh seperempat penghuni bumi melalui peperangan, kebuluran, wabak penyakit, dan serangan binatang buas. Kemudian anak domba itu memecahkan materai kelima. Di bawah mezbah, aku melihat roh-roh orang yang telah dibunuh kerana firman Allah dan kerana kesaksian yang dipegang mereka dengan setia. Mereka berseru dengan suara lantang, "Ya Tuhan yang suci dan benar, berapa lama lagi sebelum Engkau menghakimi penghuni bumi dan membalas perbuatan mereka yang telah menumpahkan darah dan merenggut nyawa kami?" Setiap roh itu diberi sehelai jubah putih dan disuruh berehat sebentar lagi hingga cukup bilangan hamba sepengabdian dan orang yang menjadi saudara seiman yang akan dibunuh seperti mereka. Kemudian aku melihat anak domba itu memecahkan materai keenam. Seketika itu terjadilah gempa bumi yang dahsyat. Matahari menjadi seperti kain hitam dan bulan merah seperti darah. Bintang-bintang gugur dari surga ke bumi seperti buah ara luruh ditiup angin kencang. Langit lenyap tergulung seperti gulungan naskah, manakala gunung dan pulau teralih dari tempatnya. Seluruh umat manusia, baik raja-raja di dunia, pegawai, panglima, orang berharta dan berkuasa, orang bebas maupun hamba abdi, lari bersembunyi di dalam gua dan di celah-celah batu di gunung. Mereka berseru kepada gunung dan batu itu, "Hempaplah kami, sembunyikan kami daripada pandangan Dia yang bersemayam di atas takhta dan daripada kemurkaan anak domba. Hari besar yang dahsyat, hari kemurkaan. Mereka telah tiba. Allah dan anak domba akan menghukum kami. Siapa yang dapat bertahan?" Pasal yang ketujuh, 144.000 dimateraikan. Selepas itu kulihat 4 malaikat berdiri di 4 penjuru bumi dan menahan keempat-empat angin di bumi, supaya tidak ada angin yang bertiup di darat, di laut atau di pokok. Kemudian kulihat malaikat lain datang dari timur membawa materai yang digunakan oleh Allah yang hidup. Dengan suara lantang, malaikat itu berseru kepada 4 malaikat yang telah diberi kuasa untuk merosakkan darat dan laut. Malaikat itu berkata, "Janganlah rosakkan darat, laut, atau pokok-pokok hingga kami telah mematerai dahi hamba-hamba Allah kita." Lalu aku mendengar bahwa 144.000 daripada semua suku Israel dimateraikan. Daripada suku Yehuda 12.000, daripada suku Ruben 12.000, daripada suku Gad 12.000, daripada suku Asher 12.000, daripada suku Naftali 12.000,
daripada suku Manesya 12.000, daripada suku Simeon 12.000, daripada suku Lewi 12.000, daripada suku Ishkar 12.000, daripada suku Zebulun 12.000, daripada suku Yusuf 12.000, daripada suku Benyamin 12.000. Orang ramai berjubah putih. Selepas itu aku melihat lagi. Kulihat lautan manusia, tidak terkira banyaknya, daripada segala bangsa, suku, kaum, dan bahasa, berjubah putih dan memegang daun palma. Mereka semua berdiri di hadapan takhta dan anak domba. Mereka berseru dengan lantang, "Penyelamatan ada pada Allah kami yang bersemayam di atas takhta dan pada anak domba." Semua malaikat berdiri mengelilingi takhta, 4 makhluk dan para tua-tua, lalu semuanya sujud di hadapan takhta menyembah Allah. Mereka berkata, "Amin. Segala pujian, kemuliaan, kebijaksanaan, kesyukuran, kehormatan, kuasa, dan kebesaran bagi Allah kami selama-lamanya. Amin." Salah seorang tua-tua itu bertanya kepadaku, "Siapakah yang berjubah putih itu dan dari manakah mereka itu?" "Aku tidak tahu, tetapi Tuhan tahu," sahutku. Dia berkata, "Merekalah orang yang berjaya menempuh kesengsaraan yang dahsyat. Mereka telah membasuh jubah mereka menjadi putih bersih dengan darah anak domba. Maka sekarang mereka berdiri di hadapan takhta Allah dan menyembahnya siang malam di dalam bait sucinya. Dia yang bersemayam di atas takhta akan membentangkan kemahnya di atas mereka. Mereka tidak akan lapar atau dahaga lagi. Terik matahari atau suatu yang amat panas pun tidak akan dapat membakar mereka lagi, karena anak domba di tengah-tengah takhta itu akan menjadi gembala mereka. Dia akan membimbing mereka ke mata air yang membawa hidup, dan Allah akan menghapuskan setiap titik air mata mereka." Pasal yang ke-8. Materai ke-7. Apabila anak domba memecahkan materai ke-7, surga menjadi senyap sunyi kira-kira setengah jam. Kemudian aku melihat 7 malaikat menghadap Allah. Mereka diberi 7 sangkakala. Satu lagi malaikat datang dan berdiri di hadapan mazbah sambil membawa tempat bara yang diperbuat daripada emas. Dia diberi banyak setanggi untuk ditambahkan kepada doa semua orang saleh dan untuk dipersembahkan di atas mazbah emas di hadapan takhta. Doa orang saleh bersama asap setanggi yang dibakar itu naik berkepul-kepul dari tangan malaikat yang menghadap Allah. Kemudian malaikat itu mengisi tempat bara dengan bara api dari mazbah lalu melontarkannya ke bumi. Dalam sekelip mata kedengaran guru petir dan kelihatan kilat sabung menyabung, lalu seluruh bumi bergempa. 4 sangkakala yang pertama. Kemudian 7 malaikat yang memegang 7 sangkakala itu bersedia untuk meniupnya. Malaikat pertama meniup sangkakalanya. Hujan batu dan api bercampur darah terus dilemparkan ke bumi. Lalu sepertiga bumi dan sepertiga pokok serta segala tumbuh-tumbuhan yang hijau hangus dibakar. Kemudian malaikat kedua meniup sangkakalanya. Sesuatu yang kelihatan seperti gunung besar yang menyala dicampakkan ke dalam laut. Sepertiga air laut menjadi darah. Sepertiga makhluk di laut mati dan sepertiga kapal musnah. Kemudian malaikat ketiga meniup sangkakalanya. Sebuah bintang besar yang menyala-nyala seperti sulu gugur dari langit menimpa sepertiga sungai dan mata air di bumi. Bintang itu bernama Absintus, yaitu pahit. Sepertiga air menjadi pahit dan ramai orang mati kerana meminumnya. Kemudian malaikat keempat meniup sangkakalanya. Sepertiga matahari, bulan, dan bintang terpukul, sehingga tidak dapat bersinar sepertiga waktu. Matahari tidak memancar sepertiga siang, manakala bulan dan bintang tidak bercahaya sepertiga malam. Kemudian aku melihat dan mendengar seekor burung helang yang terbang tinggi di tengah langit berseru nyaring, "Sengsara, sengsara, sengsaralah sekalian penghuni bumi
karena 3 malaikat lagi yang akan meniup sangkakalanya. Pasal yang ke-9, sangkakala yang ke-5. Kemudian malaikat ke-5 meniup sangkakalanya. Kulihat sebuah bintang gugur dari langit ke bumi. Bintang itu diberi kunci jurang yang tidak terduga dalamnya. Bintang itu membuka jurang itu, lalu asap keluar seperti dari relau yang amat besar. Matahari dan seluruh angkasa gelap diselubungi asap itu. Dari dalam asap itu keluarlah sekawan belalang lantas turun ke bumi. Belalang itu diberi kuasa seperti kalajengking di bumi. Belalang itu ditegah merosakkan rumput di bumi, pokok-pokok dan tumbuh-tumbuhan lain. Tugasnya menyerang manusia yang tidak mempunyai tanda materai Allah di dahinya. Belalang itu tidak dibenarkan membunuh mereka, tetapi hanya menyiksa mereka selama 5 bulan. Sakitnya disiksa belalang itu samalah seperti disengat kalajengking. Pada masa itu, manusia yang disiksa itu mencari maut tetapi tidak menemukannya. Mereka ingin mati, namun kematian terlepas dari mereka. Belalang itu kelihatan seperti kuda yang siap sedia untuk berperang. Di kepalanya ada sesuatu seperti mahkota emas dan mukanya mirip muka manusia. Rambutnya seperti rambut wanita dan giginya serupa gigi singa. Dadanya kelihatan seperti berperisai. Bunyi sayapnya seperti bunyi rata-rata kuda marah ke medan perang. Ekor dan sengatnya seperti kalajengking. Dengan ekornya yang bersengat, belalang itu mempunyai kuasa untuk menyiksa manusia selama 5 bulan. Raja kepada belalang itu ialah malaikat yang menjaga jurang yang tidak terduga dalamnya. Namanya Abaddon dalam bahasa Ibrani dan Apollyon bermakna pemusnah dalam bahasa Yunani. Bencana pertama telah berlalu, 2 bencana lagi akan menyusul. Kemudian malaikat ke-6 meniup sangkakalanya. Aku mendengar suara dari keempat-empat tanduk mazbah emas di hadapan Allah. Suara itu berkata kepada malaikat ke-6 yang memegang sangkakala itu, lepaskanlah 4 malaikat yang terikat di sungai yang besar, yaitu sungai Efrat itu. Keempat-empat malaikat itu pun dilepaskan. Mereka telah disediakan khas untuk membunuh sepertiga umat manusia pada jam, hari, bulan, dan tahun itu. Aku diberitahu bahwa pasukan berkuda itu terdiri daripada 200 juta askar. Dalam penglihatan, aku nampak banyak kuda dan penunggangnya. Perisai dada penunggang-penunggang itu merah seperti api, biru seperti nilam, dan kuning seperti belerang. Kepala kuda itu seperti kepala singa, dan dari mulutnya keluar api, asap, dan belerang. Api, asap, dan belerang dari mulut kuda itu merupakan 3 bencana yang membunuh sepertiga umat manusia. Kuasa kuda itu pada mulut dan ekornya. Kuda itu menyiksa manusia dengan ekornya yang seperti ular berkepala. Manusia yang tidak terbunuh oleh bencana itu tidak berpaling daripada berhala buatan tangan mereka. Mereka meneruskan amalan menyembah roh-roh iblis dan berhala yang dibuat daripada emas, perak, gangsa, batu, dan kayu yang tidak dapat melihat, mendengar, atau berjalan. Mereka juga tidak berpaling daripada membunuh, menggunakan sihir, melakukan pencabulan, dan mencuri. Pasal yang ke-10, malaikat dan gulungan naskah. Setelah itu, aku melihat satu lagi malaikat yang gagah perkasa turun dari surga. Tubuhnya diliputi awan dan kepalanya dilingkari pelangi. Wajahnya bersinar seperti matahari dan kakinya seperti tiang api. Tangannya memegang segulungan naskah kecil yang terbuka. Kaki kanannya di laut, kaki kirinya di darat. Dia berseru dengan suara seperti bunyi sekawan singa mengaum, disahut oleh 7 guru dengan gemuruh. Sebaik-baik 7 guru itu berkata-kata, aku hendak mencatat kata-katanya, tetapi ku dengar suara dari surga berkata kepadaku, materaikanlah segala yang dikatakan oleh 7 guru itu, jangan dituliskan. Malaikat yang kulihat berdiri di antara laut dengan darat itu mengangkat tangannya ke langit. Dia bersumpah demi Dia yang hidup selama-lamanya, yang telah mencipta surga dan segala isinya, bumi dan segala isinya, serta laut dan segala isinya.
bahwa segalanya tidak harus dilengah-lengahkan lagi. Tetapi pada masa malaikat ketujuh hendak meniup sangkakalanya, rahasia Allah akan selesai, sebagaimana firman-Nya disampaikan kepada hamba-Nya para nabi. Kemudian suara yang kudengar dari surga itu berkata lagi kepadaku, "Pergilah, ambil gulungan naskah kecil yang terbuka daripada tangan malaikat yang berdiri di antara laut dengan darat itu." Aku pun mendapatkan malaikat itu dan berkata, "Berilah aku gulungan naskah kecil itu." Katanya kepadaku, "Ambil dan makanlah naskah ini. Perutmu akan terasa pahit, tetapi di mulutmu akan terasa semanis madu." Lantas ku ambil gulungan naskah kecil itu daripada tangan malaikat itu, lalu ku makan. Maka di mulutku terasa semanis madu, tetapi setelah habis ku makan, perutku terasa pahit. Dia berkata kepadaku, "Kamu harus bernubuat lagi tentang pelbagai kaum, bangsa, bahasa, dan raja."